Hai, saya semua syukur pada Allah pada hari ini saya bersama dengan seorang bintang yang meletup-letup. Saya cemburu daripada awal penampilan dia, memang dia punya image very antarabangsa. Antara artis yang dapat julukan Angelina Jolie Malaysia. Inilah Kila Ferry. Apa khabar sayang? Khabar baik. Ah, apa rahsia ni sayang? Ha? Ya Allah, tak ada lah. Kila sebenarnya mengamalkan Kila Fit sahaja. Aha. Every day. Ha, ramai orang yang salah sangka dia ingat Kila Fit tu untuk kurus sahaja. Tapi tak ya. Kila Fit sebenarnya dia macam apa antara yang minum Kila Fit. Yes. Dan si nampaklah sikit apa susuk tubuh ais sikit kan. Okay, sayang. Dia adalah kira suplemen sebab kita ada makanan sunnah kat dalam. So selain dia boleh tolong kita kurus, dia juga boleh bagi vitamin every day. So bolehlah buang vitamin C yang berlambak pil yang korang makan tu. Buang, ganti dengan Kila Fit. Sebab maknanya kalau kita ambil Kila Fit tu tak no need to vitamin C lagi. Yes, that's the reason why Kila keluar Kila Fit juga. Sebab Kila ambil banyak vitamin every day. So penat tau nak ambil daripada botol ni. So Kila cakap kat team Kila, boleh tak kita keluarkan something yang ada semua benda kat dalam tu. Boleh tolong kurus, boleh tolong kawan nafsu makan. And at the same time bagi you vitamins. And also untuk siapa yang suka bersenam, kalau korang consume Kila Fit, korang takkan rasa lenguh-lenguh selepas itu. Maknanya formula tu memang daripada Kila sendiri, ya? Betul, daripada Kila sendiri. Okay, sayang. Macam mana sambutan sekarang, sayang? Alhamdulillah, we have sold to like beribu-ribu customers. And the best part is, semua yang customer kita jual, tak ada pun bagi feedback yang negatif dan cakap ada side effect. Sebab tak ada, sebab kita natural ingredients. Yang penting, cara pemakanan dia kena betul, ya? Betul. Okay, sayang. Okay, sekarang you dah sibuk dengan seorang, apa kata, business woman yang berjaya, ya? Yeah? Seorang yang sedang meletup-letup dengan lagu you dan bertaraf antarabangsa. Apa lagi yang ingin you kejar dalam impian hidup you? Sebenarnya banyak lagi. Bukan kalau macam kata bisnes, bukan satu je produk. Ada banyak lagi benda kita nak keluarkan. Kalau kata lagu, bukan satu je lagu. Banyak lagi benda nak capai. Nak menang award, nak prove to my parents I can achieve so much more than this. Okay, Kila. Sekarang ni Ibu Kila merupakan seorang penyanyi, ya. Penyanyi yang begitu dikenali. Siapa tak kenal Rohana Jali, kan? You ingin tak nak jadi macam apa your mom, kan? Legend, apa evergreen sampai sekarang, bertahan sampai sekarang. Yes, Kila rasa purpose Kila masuk dalam industri ni adalah untuk maintain lama. So, Kila banyak belajar pada mama macam mana mah nak maintain lama. So mama kata you kena kuat. Semua orang netizen cakap benda semua tu, jangan bagi masuk dalam kepala otak. Kalau tak, you takkan bertahan. Betul, so that's why Kila nak bertahan lama dalam industri. Sebab ramai artis baru kita yang orang kata macam apa, cepat melatar, kan? Okay, Kila, nasihat you kepada artis-artis baru yang banyak sekarang ni. Macam orang kata apa, apa kata, lambatkan, kan? Setiap drama baru mesti ada apa bakat baru. Okay, I just want to say, kalau korang minat berlakon atau nyanyi atau apa-apa bidang yang korang minat, do it betul-betul. Jangan ambil mudah je. So, kena tahulah bakat kita. Kalau tak, kalau rasa diri tu tak sampai lagi, asah. Don't stop. Betul, and betul. Jangan termakan cepat sangat dengan kritikan. That's why you bertahan sampai sekarang, ya? Alhamdulillah, so far so good. But my tips is just jangan termakan dengan semua kata-kata orang. So, kuatkan mental, physical and emotion. You bertuah sebab you ada penasihat. Your mom sendiri yang merupakan bintang yang kita begitu dikenali ramai. Okay, sayang, how to follow you dekat IG? Okay, follow me Kila Ferry Official sahaja. Itu je. Okay, untuk nak apa kata peminat-peminat kat luar sana ingin mencuba produk Kila, how to contact? Okay, korang boleh follow Kila Fit punya IG. Dekat sana kita ada list agent-agent yang sub. So boleh DM je nak beli kat mana-mana. Ada COD sekali. Okay, ucapan pada peminat-peminat you yang sentiasa meminat oh you. Oh my god. Okay, Kila nak ucapkan thank you so much sebab sentiasa menyokong Kila. Jatuh bangun Kila korang ada kat situ. I just want you guys to know, semua yang Kila buat, all of my songs, all of my movies, stories, semuanya untuk korang. I love you. You dah cantik-cantik Bollywood ni. Menyanyi sikit, sayang. Lagu apa? Lagu apa-apa tak apa. Your song, okay? Shadum sehdi hai, fir bhi chupa rahti hai, ab tak kisine na jana, zindagi kya kehti hai. Thank you, saya. Semoga Kila terus berjaya. Kita doakan semoga Kila terus sukses dalam kejayaan Kila. Amin. Ya. I love you so much. I love you.